Negeri Perak juga kaya dengan catatan sejarah terutamanya di waktu penjajahan tentera Jepun di Tanah Melayu. Bandar Taiping merupakan ibu kota bagi daerah Larut, Matang dan Selama. Sebelum 1937, Taiping merupakan ibu negeri Perak. Nama lama Taiping ialah Klian Pao. Klian bermaksud lombong. Pao pula ialah sejenis buah mangga bersaiz kecil. Ianya ditukarkan kepada Taiping yang bermaksud aman atau damai dalam bahasa Hakka, iaitu bahasa atau dialek yang di bawah keluarga bahasa Cina. Ianya berikutan tercetusnya pertelingkahan antara puak-puak pendatang negara Cina yang melakukan aktiviti perlombongan biji timah di daerah Larut, iaitu puak Gihin dan puak Haisan yang begitu ramai di Klian Pao ketika itu. Persatuan kongsi gelap dari dua puak ini telah bertelingkah kerana lombong biji timah dan jalan air. Setelah mendapat kata sepakat untuk berdamai, Taiping telah dipilih sebagai nama baru bagi bandar di daerah Larut ini. Rentetan itu, Taiping yang bermaksud kedamaian luhur, dibuka dan dihuni oleh Haisan, manakala Kamunting didiami oleh musuhnya, Gihin. Pelbagai bentuk kepentingan ekonomi berlaku di Taiping pada zaman dahulu sehingga Taiping diisytiharkan sebagai ibu negeri Perak. Dengan pengisytiharan Taiping sebagai ibu negeri Perak pada ketika itu, banyak kemudahan telah dibina. Kebanyakan hasil binaan dan kemudahan ini adalah yang pertama di Malaysia. Hakikatnya, keistimewaan Taiping sebagai bandar warisan dan bersejarah jelas dilihat kerana terdapat kira-kira 31 bahan sejarah pertama di negara ini. Bagi menghubungkan rangkaian bandar-bandar baru seperti Taiping dan Ipoh, jalan-jalan raya dan perkhidmatan kereta api telah diwujudkan. Jalan kereta api yang menghubungkan bandar Taiping ke pelabuhan Kuala Sepetang, iaitu Port Well, bermula dari tahun 1882 dan siap di dalam tahun 1885. Port Well atau Kuala Sepetang juga dikenali sebagai pelabuhan pertama di Tanah Melayu. Stesen kereta api pertama pula adalah Stesen Kereta Api Taiping. Sekolah Kebangsaan King Edward VII kedua, atau nama ringkasnya SK King Edward VII II, merupakan sebuah sekolah kebangsaan yang terletak di Jalan Lumba Kuda. Di samping kecemerlangan yang diperolehi dalam bidang akademik, sekolah ini juga mencapai kejayaan yang membanggakan dalam bidang sukan. Taiping juga menyediakan banyak bahan sejarah di mana pelancong-pelancong datang untuk mencari maklumat tentang sejarah Taiping sebagai bandar warisan. Dan hari ini kita berada di sekolah King Edward VII, di mana ianya juga salah sebuah sekolah Inggeris yang pertama di negara, di negeri-negeri bersekutu Melayu tadi itu. Pada tahun 1883, sekolah telah bermula tetapi bukan di tapak ini. Ia di tapak lebih kurang 1 kilometer daripada sini, yang sekarangnya dah jadi hospital. Dan di sini dulu pada awalnya ialah tapak stesen kereta api yang pertama di Malaysia, iaitu yang menghubungkan antara Taiping dan Port Well 1873-1874. Dan dekat padang sana, ujung padang tu ialah stesennya.
dan railnya di hadapan ini menyambungkan terus ke Port Well. Sekarang dah tukar nama menjadi Kuala Sepetang. Asalnya dikenali sebagai Central School tetapi bertukar menjadi King Edward VII School bersempena nama King Edward yang ketujuh, putera Wales dari United Kingdom, di mana ketika penubuhan sekolah King Edward VII ini, tanah Melayu di bawah naungan pemerintahannya. Pada zaman pemerintahan Jepun, sekolah ini dijadikan markas tentera Jepun dan ibu pejabat Kempetai, iaitu polis rahsia Jepun. Terdapat sebuah tempat yang dipercayai digunakan oleh tentera Jepun sebagai kubu untuk menangkis serangan pihak musuh. Pada Oktober 2014, sebuah galeri dibina di bangunan pentadbiran sekolah. Galeri ini menempatkan pelbagai barangan yang penuh dengan kenangan zaman kegemilangan sekolah menengah King Edward VII. Bahan-bahan yang dipamerkan seperti keratan akhbar, gambar-gambar, majalah-majalah lama dan juga trofi serta piala-piala yang menjadi kebanggaan Edwardians. Bangunan Majlis Perbandaran Taiping yang dibina pada tahun 1898 di Taiping ini, daerah larut, matang dan selama ditadbir dan diurus oleh dua pihak berkuasa tempatan, iaitu Majlis Perbandaran Taiping yang ditubuhkan pada 1 September 1979 bagi beberapa kawasan di dalam pentadbiran larut dan matang. Dengan gabungan dari 8 lembaga pengurusan kerajaan tempatan, Majlis Perbandaran ini mentadbir kawasan seluas 186.46 km dengan mentadbir 12 mukim. Bukit Larut atau Maxwell Hill yang mempunyai ketinggian 1,250 meter dibuka oleh pembantu residen British ketika itu, William Edward Maxwell, pada tahun 1884. Kawasan ini merupakan stesen perhentian di kawasan tinggi tertua di Malaysia. Ianya juga merupakan kawasan rekreasi tanah tinggi di negeri Perak. Ia dinamakan Bukit Maxwell bersempena residen British berkenaan. Ia juga merupakan resort tanah tinggi pertama di tanah Melayu ketika itu. Suhu pada hari siang ialah di antara 15 hingga 25 darjah Celsius dan boleh mencecah 10 darjah Celsius pada waktu malam. Perjalanan ke atas Bukit Larut boleh mengambil masa selama 30 minit melalui jalan sempit dan melalui 72 selekoh berliku tajam di lereng bukit. Idea penubuhannya diasaskan oleh Sir Hugh Low, resident Inggeris di Perak ketika itu. Dibina dalam tahun 1879, penjara Taiping merupakan satu badan institusi kemanusiaan yang menghukum, menahan dan memasung pesalah tingkah laku pertama di negeri-negeri bersekutu dan tidak bersekutu serta di Malaysia. Cetusan penjara ini bermula dengan Taiping Gold yang terbesar ketika itu.
Taman Tasik Taiping merupakan kawasan rekreasi pertama dibina di atas tanah bekas lumbung biji timah yang tertua di Malaysia. Taman Tasik ini dibuka pada tahun 1880. Zoo Taiping terletak di Taman Tasik ini. Keluasan Taman Tasik di Taiping ini mencapai hingga 62 hektar. Berada di taman ini, pengunjung dapat menikmati pemandangan lanskapnya yang cantik, dihiasi pokok-pokok berusia ratusan tahun, selain terdapat 10 kolam besar lengkap dengan kemudahan tandas awam, laluan berjoging dan pondok berehat. Zoo Taiping dan Night Safari atau Taman Mergastua Sultan Idris Shah merupakan zoo tertua di Malaysia ini dirasmikan pada 7 Mac 1964. Inilah dia menara jam Taiping yang asalnya balai bomba pertama. Terdapat juga sebuah balai bomba pertama yang dibuka pada tahun 1886. Kini ia sudah tidak beroperasi tetapi masih boleh ditatap oleh generasi hari ini apabila bangunannya diubah menjadi menara jam besar dan pusat menjual cenderamata. Museum Perak Taiping merupakan museum tertua dan pertama di Semenanjung Malaysia yang ditubuhkan sejak tahun 1883. Bangunan pasar pertama di Tanah Melayu adalah Pasar Taiping dibina dalam kurun ke-19 iaitu pada tahun 1884. Lapangan terbang pertama pula dibina pada tahun 1870 di Tekah, Taiping dan dikenali sebagai Lapangan Terbang Tekah. Bangunan Bala Polis dibina mengikut ciri seni bina kolonial dalam tahun 1881. Gunung Hijau dengan ketinggian 1,448 meter adalah gunung tertinggi di sini. Kotengah Ibrahim ialah satu bangunan bersejarah yang dibina oleh orang kaya Menteri Paduka Tuan Ngah Ibrahim bin Jaafar pada tahun 1854. Antara batu-batu pembinaan ini diangkut dari Gunung Hijau, Taiping. Beliau merupakan seorang pembesar Perak yang masyhur kerana menjadi salah seorang penentang campur tangan British dalam hal ehwal pentadbiran negeri Perak selepas Perjanjian Pangkor pada tahun 1874. Di dalam kawasan kota ini, Ngah Ibrahim membina sebuah rumah besar yang menjadi kediaman rasminya. Pada 21 Januari 1877, dua orang pejuang kemerdekaan Tanah Melayu iaitu Datuk Maharaja Lela dan Datuk Sagur telah dihukum gantung di hadapan kota ini kerana didapati bersalah membunuh residen British yang pertama J.W.W. Birch. Pada tahun 1985, Kotengah Ibrahim telah diambil alih oleh Jabatan Museum dan Antiquity Perak dan dijadikan bangunan kompleks sejarah matang. Tidak disangkal lagi bahawasanya negara Malaysia merupakan sebuah negara yang mengekalkan keaslian sejarah di sebalik kemajuan global. Demikian tadi paparan mengenai sejarah di tiga destinasi Malaysia yang unik dan menarik untuk kita jadikan sebahagian daripada asas pengetahuan generasi ke generasi. Tiga destinasi akan terus mengupas dan meneroka keunikan dan keindahan Malaysia.